Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala al-mab'usi rahmatan lil'alamin Nabiyina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Amma ba'du Alhamdulillah pada hari ini Sabtu 12 Hari bulan 12 2020 kita dapat teruskan perbincangan kita dalam kitab Hikayatun Fiqhiyah. Kisah-kisah fiqah yang diambil daripada peristiwa cerita Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat. Siri perbincangan kita ini sudah 22 dalam sudut tartib kitabnya ini hikayat yang ke-6 Al-Hikayatus Sadisah jadi kita undur balik ke Taharah tajuk kita iaitu lah mengenali sahabat Nabi uh, Abdullah bin Amru Aisyah dan juga beberapa ahli fatwa di kalangan sahabat kita nak kenal ahli fatwa di kalangan sahabat dan uh, mumayizat ciri-ciri keistimewaan para sahabat itu kemudian kita pergi kepada masalah hukum wanita mandi mandi wajib adakah dia kena buka jalinan rambut orang panggil pintar rambut orang kelata kata denda nah, denda rambut mana rambut oh dia pintar yang dia buat jalinan tu kena buka ke tidak itu hukum kita ni baik kita pergi kepada hadis hadis ini riwayat Imam Muslim daripada Ubaid bin Umair Ubaid bin Umair kala balagha Aisyah radhiyallahu anha anna Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu ya'muru an-nisa idza tasalna an yanqudna ru'usahunna Ubayd bin Umair ni dia dengar dia kata Sayyidah Aisyah isteri Nabi radhiyallahu anha dia dengar seorang sahabat lain nama dia Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhu mengarahkan para wanita apabila mandi junub mandi hadas sama ada haid ataupun uh, uh, junub hendaklah dia kena buka pintalan jalinan rambut dia ha denda dia tu kena buka faqalat bila aisyah dengar cerita ni dia pun kata ya ajaban ibni amrin Wei peliknya arahan ibnu Amr ini mengarahkan wanita supaya apabila mandi kena buka pintalan jalinnya rambut dia pun marah afala ya'muruhunna an yahliqna ru'usahunna kenapa dia tak suruh cukur pala lalu oh. itu ayat ini bukan perli dia panggil ayat engkar ayat ini dalam bentuk engkar mana Aisyah radhiyallahu anha marah dia kepada siapa? Kepada Abdullah bin Amru yang salah dari sudut fatwa dia tu. Ha, fatwa dia silap. Fatwa dia silap mana? Dia pergi kata wajib kena kena buka. Sanggu, sanggu ke orang panggil apa ni? Pintalan rambut tu. Ha, jadi nak buka tu bukan satu benda main-main bukan satu benda kecil kan susah orang perempuan nak nak kerja lagi kan? baik jadi Aisyah kata baik musuh cukup selalu pala senang hmm laqad kuntu aghtasilu ana wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin ha, dia pun cerita pengalaman dia sesungguhnya aku mandi bersama dengan rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin daripada bekas air yang sama mana kalau kita agak besi ataupun uh, uh, bekas air itu satu wala azidu ala an af ala ra'si thalasa ifragat tak lebih daripada aku letak atas kepala aku tu tiga kali cebok air itu je tak ada buka-buka sanggul eh? oh. hadis ini rawahu muslim baik dilalatul hadis hadis ini menunjukkan kepada apa? Ha. Dia tunjuk kepada apa hadis ini? Hadis ini menunjukkan kepada tidak wajibnya buka sanggul ataupun jalinan rambut ketika mandi junub. Nah, dengar ni muslimat ni. Kita muslimin pun ada muslimat kat rumah kita kan. Ada anak-anak perempuan Cuma zaman kita hari ni sedikit berbeza dengan orang dulu. Anak-anak zaman dulu ni tak boleh nak pintar rambut dah, rambut tak ada. Dia panggil boje habis dah. Ha. Oh. Allahu Kadang-kadang hok laki-laki pula panjang rambut daripada hok perempuan. Ha. Oh. Dia kata apa? Alasan lah, panah duk le, lah, macam-macam. Yang pentingnya itu hukum. Hok tak ada rambut tu cakap banyak lah. Sesalah masalah dia ni kita nak bercakap bagi orang yang ada sanggul, ada pintal rambut. Oh. Baiklah. Min al-mawdu'ati tusar. Di antara isu yang diperbincangkan yang kita nak bincang dalam cerita ini <tongan> 10 perkara. Yang pertama kita nak kenal Ubaid bin Umair. Umbi bin Umay ni siapa dia dia tanda ni pelajar Ubaid bin Umair bin Qatadah Al-Laythi Al-Junda'i Al-Makki Ini Makki Maki itu orang Mekah dia tu Al-Wa'iz Al-Mufassir Seorang yang ahli tafsir Ulama tafsir di kalangan tabi'in Dan dia juga Ah-Wa'iz Mana seorang penceramah ahli penceramah yang pandai menyampaikan nasihat mana nasihat dia itu berkesan ha, kita ni ada juga setengah orang ni dia tak boleh mengajar, dia boleh mengajar kuliah tapi kalau suruh ceramah suruh bagi nasihat dia tak ada idea ha, ada orang lagu tu jadi Ubaid bin Umair ni Masya Allah wa'iz al-mufassir dia ni min siqatit tabi'in daripada ulama' tabi'in yang hebat siqat maknanya riwayat dia di diterima dan uh, termasuklah imam tabi'in di Makkah dilahirkan pada hayat Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi tidak dianggap sebagai sahabat kerana kita dah bincang dulu sahabat sahabat ni dia kena memayiz kalau kecil sangat dia tak jadi sahabat juga dia pun tak tahu apa cuma lahir di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam Kana awalu man Dialah orang yang banyak membawa cerita tazkirah-tazkirah di zaman Sayyidina Umar Ibnul Khattab. Jadi dia ni penceramah. Penceramah zaman Sayyidina Umar. Pernah Ibn Umar hadir majlis dia. Oh dia pergi, dia pergi dengar. Wa kanat Aisyah tu, Aisyah pernah menasihat dia dia ni rapat dengan Aisyah selalu pergi ziarah pergi belajar ilmu Aisyah kata ya Ubaid khafif fa inna zikra saqil Ubaid jangan duk berat sangat ke rengan-rengan kan sikit nasihat tu oh. sebab nasihat tu berat orang nak terima eh kita ni ada juga pasal tu lah setengah penceramah ni waktu kita nasihat tu kita kena selit juga satu dua cerita biar pendengar tu rasa terhibur rasa rengat sikit kepala kalau tidak tupak orang panggil sombak kepala main ke ko belakang ni tak bagi sikit-sikit biar dia rasa oh ada cerita sambil-sambil kita cerita suruh pergi semaya oh, ah tu kita cerita juga untuk bila mengamuk kan ha. Ya. baru orang pun oh segar. kata orang sambil-sambil gosok kutih aha kan jumpa orang lendik molek bergakak kita Ubaid ni mati sebelum Ibnu Umar beberapa hari sahaja Masya Allah mati dia dekat dengan matinya Ibnu Abbas tahun 68 ataupun 74 itu khilaf khilaf ulama ulama sejarah radhiyallahu anhu rahmatullahi taala alaihi baik ada pun Aisyah radhiyallahu anha cerita dia ada banyak kali kita dengar, kita dengar lagi sekini. Aisyah ummul mukminin anak kepada Sayyida Abu Bakar radhiyallahu anhuma. Ibu dia nama Ummu Ruman binti Amir bin Uwaimir Al-Kinaniyah. Aisyah ini dilahirkan setelah Nabi kita bangkit jadi Nabi 4 tahun atau 5 tahun. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam kahwin waktu di Mekah akad nikah saja ya. Waktu tu umur dia 6 tahun dan duduk bersama dengan Aisyah di Madinah setelah umur dia 9 tahun. Wa qubida Nabi sallallahu wafat Aisyah baru berumur 18 tahun. Ada khilaf sini ni. Ada kata Aisyah bukannya tahu kalau kita bawa budak nak umur kecil ni orang kata Islam ni main dengan budak-budak macam-macam apa ni penderaan lah kita kata budaya orang Arab masa tu biasa ya tak usah duduk pelik-pelik lah hari ni pun pendawah-pendawah kita buat pendedahan beberapa kategori masyarakat hari ni duduk menikah dengan budak eh waktu kena cerita orang Islam cerita Nabi ni macam-macamnya kata kan Aisyah radhiyallahu anha meninggal wafat dia pada bulan Ramadan tahun 58 Hijrah dan dikebumikan bersama dengan sahabat-sahabat dia, madu-madu dia di perkuburan Baqi. Allahu Akbar. Aisyah ni uh, seorang di digelari di, di dengan nama Ummu Abdullah ambil kepada nama anak saudara dia Abdullah bin Zubair kata di Atha' bin Abi Rabah kanat Aisyah tu afqahun nas Aisyah ni orang yang faqih orang yang paling pakih dalam zaman sahabat ni Masha. wa a'lamun nas wa ahsanun nas ra'yan fil amati. mempunyai pandangan yang yang hebat kata di masruq aku tengok sahabat-sahabat nabi yang besar-besar pun mari duk tanya Aisyah tentang beberapa hukum anil faraid hukum faraid kata di Urwah ibn Zubair anak dara dia kata maraitu ahadan a'lama bi fiqhin wala bi tibbin wala bi syi'rin min Aisyah tak ada orang yang lebih pandai tentang pekoh, tentang ilmu tip, ilmu perubatan dan juga ilmu tentang syair daripada Aisyah radhiyallahu anha itulah Allahu akbar Aisyah ni di antara isteri yang sangat disayangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Sehingga kalau orang nak bagi hadiah dia tunggu Nabi di rumah Aisyah hantar ke situ. Allahu akbar. Milih juga sahabat ni kan. Baik. Aisyah dengar seorang sahabat lagi nama dia Abdullah bin Amr bin Al-As bin Wail As-Sahmi berfatwa wanita yang nak mandi hadas, mandi junub kena buka dia punya simpulan rambut. Sanggu dia kena buka. Jadi Abdullah ni bukannya main-main. Al-Imamul Habrul 'Abid seorang ulama yang kuat ibadat. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam wa abnu sahibihi anak kepada sahabat Nabi. Ayah dia Amr bin Al-As. Anak dia Abdullah, dua-dua sahabat. Kata di alis sejarah, dengar ni. Abu-hu ayah dia Amr bin Al-As beza dengan dia sebelah tahu ha, boleh budak sebelah tahu boleh hanu wallahu alam macam mana cerita abuhu akbar minhu bi ihda asyrata sanah wa qad aslama qabla abi ha, jadi dia islam sebelum ayah dia islamuhu wa hijratuhu uh, selepas tahun uh, tujuh mak dia nama Ra'itah bintil hajat As-Sahmiyah jadi Abdullah bin Amru ni mempunyai manaqib kelebihan yang tersendiri, kedudukan yang tinggi dalam ilmu dan amal. Dia telah menghafal, mengingati ilmu yang banyak daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Riwayat yang bersanad ada 700 hadis yang diriwayat. Imam Bukhari dan Muslim sepakat ittifaq riwayat dia 7 riwayat. Bukhari saja 8, Muslim saja 20. Dia juga menulis apa yang di, disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan keizinan Nabi. Alhamdulillah. Dan Abdullah bin Amru ni waktu berlaku pertempuran dengan Sayyidina Ali di dalam Ma'rakat Siffin, dia duduk dalam tentera Muawiyah. Secara paksa. Dia bukan nak sebab apa dia taat kepada ayah dia Nabi SAW memberi peringatan kepada dia atiq abaka madamahaya Alhamdulillah muta'aklah ke ayahmu selagi mana dia hidup jadi ayah dia duduk alik mu'awiyah dia duduk situ juga tapi dia dia istihar ha, ah, dengar ni ah, dia kata apa fa'ana ma'aka walastu uqatil Aku ada sini dalam tentera Muawiyah tapi aku tidak berperang, tak masuk perang. Duduk di sini. Sebab taat ke dia, kerana Nabi pesan suruh taat ke Masya-Allah tabarakallah. Dan selepas daripada itu dia menyatakan penyesalan dia, dia kata mali wali sifin, mali wali qitalil muslimin. Dia kata apa laku dengan masuk terperangkap dengan peperangan sifin, peperangan yang berperang di antara orang Islam, kalau laku mati 20 tahun lepas tak jumpa lah peristiwa ini. Ini kata apa? Kan. Hmm. Cuma dia nya tak buat apa-apa. Ma -apa. darabat bisayf. Dia sampai dia tak masuk ke perangai itu. Dia ada situ kerana sebab tadi. Hmm. Allahu akbar. Mata radhiyallahu sanata 63 dia mati pada tahun 63. Ulama berbeza pandangan tentang di manakah dikebumikan di wafat dia di mana. Ada kata di Mesir, ada kata di Taif. Wa qila bi Makkah ta wa bi Syam wallahu a'lamu bis sawab. Baik, para jemaah sekalian. Isu yang keempat, kana minas sahabah di kalangan sahabat Nabi radhiyallahu anhu, fariqun satu kumpulan tim Urifa bil ilmi wal fatwa Yang dikenali dengan ahli ilmu dan ahli fatwa Siapa dia? tanda Satu Pertama Zaid bin Sabit Yang kedua Abdullah bin Umar Tiga Abdullah bin Abbas Ini bukan tartik ni Bilangan Yang keempat Sayyidina Umar bin Al Khattab Yang kelima Ali bin Abi Talib Yang keenam Aisyah yang ketujuh umum Salama wa dan ramai lagi. Ah ha, dia bilangnya itu hitungan. Kalau kita tertib tadi kita kata Aisyah paling alim kan. Wa ha. kana ba'du haula sebahagian sahabat-sahabat ni lebih alim daripada sahabat yang lain. Kenapa? Ah ha, tanda ini ini faedah. Kenapa di antara kalangan sahabat berbeza-beza? Ada orang ni alim, bahagian ni ada orang ni alim. Kan Nabi sebut dalam cerita yang lepas orang yang paling pandai para fulan, orang yang paling pandai qiraat orang ni, orang yang paling pandai dalam baqada orang ni. Nabi beri kepakaran kepada uh, beberapa orang sahabat. Kata di para ulama yang mengkaji kenapa berbeza di kalangan sahabat, ya, sebab yang pertama lihibatin Rabbaniyatin Sebab anugerah Allah. Allah Taala beri anugerah fil aqli wal fahmi akal dia, kepahaman dia, maka dia pun jadilah. Ha, nah, itu dia panggil anugerah. Sebab yang kedua, li bulughil ayah awil hadis. Sebab yang kedua ada sahabat sampai kepada dia tafsir ayat ni, ada sampai dia hadis, maka dia lebih tahu daripada yang lain. Seperti dalam cerita kita ni, bagaimana Aisyah bantah Abdullah bin Amru dalam masalah dafa'ir masalah uh, wanita ni mana sebab Amru, Amrullah bin Amru, dia tahu luar rumah. Aisyah, dia sendiri duduk dalam rumah bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam mandi bersama dia tahu apa yang patut dibuat. Maka Aisyah lebih alim dalam masalah ini. Allahu akbar. Itu di antara dan antara ciri-ciri keistimewaan apa ni sahabat ni kenapa? Kalau kita belajar satu ilmu dia panggil tarikh ut-tasyri' sejarah perundangan Islam Ciri-ciri keistimewaan annahum kanu la yaqtahimun al fatwa. Mereka bukan suka-suka nak keluar fatwa pelik-pelik tak ada. Tapi bila orang mari tanya baru dia jawab. jadi sahabat ni dia tak suka kalau kita hari ni suka keluar pertua pelik-pelik cari glamor. Nah. Oh, saya punya pandangan sudah tersebar dalam semua grup. Oh, zaman kita hari ni kan. Buka di Facebook orang ni ada, orang ni ada grup ni ada. Nah kita sahabat-sahabat dia warak dia tak mau keluar kecuali bila ditanya yang kedua kana al-wahidu minhum seorang sahabat itu mengharapkan saudara dia yang berfatwa jadi tanya dia lah dia lebih alim tanya mana dia tak tidak nak menunjuk diri bukan masing-masing nak mengaku alim tak lah. Aisyah orang oh, tanya Abu Hurairah oh, kata kita tanya Ummu Salamah Ummu Salamah kata tanya Aisyah mana masing-masing tolak nah, itu itu sifat tawaduk mereka yang ketiga kanu yuhilun al-mustafti al mereka juga bersifat tidak nak kongka fatwa dia lebih suka orang panggil kalau orang tanya kita kita rasa dia lebih pandai lagi hmm. contoh di sini seorang nama Shureh bin Hani mari tanya Aisyah tentang hukum sapu atau khuf Aisyah kata apa? pergi tanya saya dengan Ali pergi tanya Ali Lish a'lamu minni bihada Ali lebih tahu daripada aku tentang sapu atau khuf kerana dia sentiasa bermusafir dengan Nabi SAW aku di rumah nak tanya bak mandi? tanya tanya bak khuf? tanya Ali Masya Allah Orang mari tanya Ummu Salamah Adakah Nabi cium isteri dia ketika dia puasa? Ummu Salamah kata apa? Dia tanya Aisyah Sebab Aisyah kata begini Kata dia Ummu Salamah La'allahu Boleh jadi sebab Aisyah ni muda Berlaku benda tu Amma iya ya fala Aku tak pernah berlaku Nabi tak cium aku boleh Ramadan. Aisyah eh, mungkin. Maksudnya sahabat ni dia tengok kepada keadaan. Waktu musafir tentulah orang laki-laki lebih lebih ke depan waktu di rumah ini cerita dia. Masya-Allah tabarakallah. Sebab itulah kita hari ni para jemaah sekalian kena hati-hati. Kita hendak belajar fiqh bab taharah air empat jenis jak muda sampai ketua. Tiba-tiba orang mari tanya hukum tentang saham tentang apa kita nak fatwa juga kita kata tak boleh bolehlah kita tidak ada kepakaran dalam bidang itu bukan semua benda kita kena bercakap kita tak tahu cakap wallahualam ha, tapi kalau kita rasa ragu timbul keraguan kita kena tanya orang yang buat tu ha, kalau dia rasa dia rasa dia rasa dia, kasa dia uh, yakin apa yang dia buat kita kata kan ha, tapi mem tanggungjawablah depan Tuhan esok ha itu je baik yang kelima berlakunya selisih pandangan di antara para sahabat la yusidu tidak merusakkan kasih sayang penghormatan sama-sama dia tak ada kita ini satu kes ya oh pengamuk berasak selalu kan kita kata tak payah jangan duduk apa ni mudah-mudah dalam masalah ini baiklah isu yang kelima perkara yang berlaku dalam dalam kisah riwayat kita ini yaitu uh, Abdullah bin Amru telah berijtihad setakat mana yang dia faham, yang dia dengar bahawa bagi orang perempuan kalau nak mandi wajib dia kena buka jalinan rambut. Sanggul dia tu kena buka kalau dia takut tak sampai air. Maka bil oleh kerana dia itu maklumat yang dia dia tahu bila sampai maklumat ni kepada Aisyah Aisyah terus tegur engkar mananya tak setuju dengan fatwa tu sebab itulah kita zaman sekarang ini kita panggil menghormati kepakaran ini pakaran ni kita bila mari zaman covid ni ulama fatwa begini begini ada sore dua duk main di sebut dia kat Allah ni konspirasi lah macam-macam duk tashwish duduk menyusahkan orang kampung duk mikir tentang dia jangan kita bagilah ha? Jadi e, benda yang macam ni wanita-wanita zaman Nabi sudah tahu. Sebab itu mereka pergi tanya isteri Nabi. Sebab isteri Nabi dia tahu apa yang dia buat di rumah Nabi. Nabi tengok. Bila Nabi tengok, Nabi tidak engkar, bermakna Nabi setuju. Bila setuju sudah jadi sudah gezek jadi hukum. Ha, itu kaedah dia. Yang keenam, bila Aisyah dengar dia pembantah dia kata afala ya'muruhunna kenapa Amrullah tak suruh orang perempuan cukur kepala lalu ya senang oh. jadi ulama hadis kata haza laisa istihza ya Aisyah bukan berniat nak perli nak menjatuhkan Amr, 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 amru ataupun nganyi lah tapi menyatakan keingkaran dia kepada fatwa Amrullah itu sebab kenapa Abdullah berani bercakap dalam perkara yang dia tidak tahu. Benda masalah rambut perempuan ni, orang perempuan lah tahu. Yang paling tahu sekali, orang duduk di rumah dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka kita kena cek. Sebab satu lah kadang-kadang orang tanya bahik ni ipah, kata tanya ustaz Zahar kat rumah tu lah senang. Nah, dia lebih tahu. Kita ustaz ni kau duduk teori, ya? dengar cerita orang. Nah, tapi tidak salah. Ramai ustaz-ustaz kita, asal tidak mutamakin fi umurin nisa dalam hukum hak yang berkait dengan wanita. Tapi kalau tanya sama dia tu orang panggil lebih tenang sama-sama wanita bercakap kan. Maka Aisyah jangan kata oh, Aisyah ni perli juga Kau bercakap. Ada ada setengah asatizah ni. Kalau kita nak belajar ilmu perli orang bacalah pi sebut dia. Allahu akbar. Ada seorang ustaz Allah yafirlu. Allah taala lah maaf dia Sampai anak tengok Facebook dia, kita kata oh banyak ilmu aku boleh belajar, ilmu istihza, ilmu perli, nganyi korang orang. Nganyi ahli dia. Masya-Allah tabarakallah. Tak sepatutlah kita sebagai orang ustaz Facebook kita dibaca oleh orang sebagai rojakkan. Maka kita tulis yang benar baik, yang baik yang molek-molek tulis. Mudah-mudahan orang dapat maklumat yang betul daripada kita. Allahu Akbar Maka kalaulah kita ikut cara Fatwa Abdullah bin Amru ini Menyusahkan para wanita Payah ha. Cuma tanda sikit Mungkin ini cerita Tapi bagaimana dengan Pandangan fukuhak Anda tengok dalam mausua. Ad-Durar Saniyah dia kata hukum naqd ad-dhafa'ir fil janabah hukum tanda ni hukum wanita buka sanggur dia ketika mandi junub la yajib tidak wajib bitifaqil mazahibil arba'ah sepakat pak mazhab Abu Hanifah Malik Syafi'i Ahmad sepakat mengatakan tidak wajib Cuma kita kena siram air biar masuk dalam rambut tu. Ha, nah, itu ya. Buka tak payah. Adapun hukum buka sanggur rambut ini pada mandi haid tidak wajib mengikut tiga mazhab tapi ulama Hambali Al-Hanabilah kata wajib. Sebab apa? Dia kata haid mandi sekali sebulan aja. Mandi junub, ha, Tengok sisi lah. Nah, oh, ada orang oh, 4 5 kali seminggu. Ah itu, itu dia panggil tengok tengok sisi lah. Kalau hak enjin je lama ni lah. ada. baru-baru ha, ni. Eh dua kali sehari pun ada mandi. Eh, jadi kau duk main bekas sanggulah kau tu. Lah. Itu dia panggil perbahasan ulama. Baiklah. Yang ada bercakap hak orang marah dia. Yang ketujuh maknanya al aslu fil iqtisal asal kepada hukum mandi itu kena sampaikan air kepada juzuri syar umbi rambut itu punya sapa air di situ rata mana kena atas sapa air kepada kulit kepala bila sampai air ke kulit kepala sama ada kita gosok-gosok ataupun kita siram air gitu pun sapa dah sejuk dah kepala maka tidak ada keperluan lagi untuk buka sanggul, buka pintalan rambut. Kalau laki -laki rambut anjay, orang lelaki-lelaki yang panjang hak minta juga ni pun sama. Ar-rajulu wal mar'ati sawa. Jadi cukuplah dia ambil tiga kali siram air atas kepala dia sehingga sampai kepada uh, umbi rambut. Di antaranya hadis lain, hadis Ummu Salamah radhiyallahu anha, dia kata dia tanya Nabi, "Qultu ya Rasulullah, inni imra'atun asyru dhafra ra'si. Saya ni saya pintal rambut kepala saya." Apa angkuduhu li ghusl janab? Saya kena buka ke kalau nak mandi junub? Nabi kata, "La. Inna ma yakfiki an tahthi 'ala ra'siki thalath hasayat." Nabi kata cukuplah mu abah ni siram atas kepala mu tiga kali siram tiga kali jirus So matu fili naalik ilma Kamu ni, kamu mandi semua sekali tubuh, kamu dah bersuci. Rawahul jamaah al Bukhari. Ada sebahagian ulama mempertahankan pandangan ibnu Amru ini dengan berbagai-bagai perbincangan. Kita kata cukuplah bagi kita hadis Ummu Salamah dan hadis uh, Ubaid bin Umar dengan kisah Aisyah radhiyallahu anha cukuplah. Wadih dalam masalah ini sebab tu bitifaqi al-mazahib al-arba'ah pada jenazah khilaf dengan Hambali pada masalah haid. Alhamdulillah. Baik, kita pergi kepada uh, yang ke-8, perbincangan yang ke-8 dalam hikaya ini Nabi sallallahu alaihi wasallam tengok Aisyah Aisyah secara secara direct mengatakan kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu min ina'in wahid. Makna aku bersama Nabi mandi sama-sama dalam satu bekas air. Tidak kata gile dak. Nabi masuk dulu patut Aisyah masuk sekali tempat mandi. Hadis ini juga menunjukkan kepada jawas harus suami isteri mandi sekali. Ha. Baru nampak mesra molek. Nah. Pakak tu gosok mu aku. Ah eh, jadi dia. Eh malu dia kata. Eh malu beralu beranak boleh. Lah ke mana tu? Ha nah, jadi dah. Hukumnya boleh. Hukumnya nah. boleh kita mandi bersama-sama. Pergi mandi dengan isteri ni biar nampak mesra sikit. Ni kak Allah. Mungkin dulu lah, mungkin dulu. Mai mu dulu, mu dulu. tak ada rasa. Romantis-romantis tidak ada. Nah, biar ada Uh, ada juga ada juga ustaz dia bawa ceramah dia kata tak apa baju lah hmm. kita kata kita beradab dengan nabi tidak ada dalil yang menunjukkan demikian yang adanya Aisyah kata dia mandi bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan? Uh, yang kedua, masalah kita yang kedua annal ma air itu tidak menjadi najis sebab diguna oleh wanita tak ada sebab ada setengah orang ni dia kata kalau diguna oleh wanita ada air itu kita laki-laki tak boleh guna air hak mandi itu kenapa pula maka nabi SAW alaihi sebut dalam hadis innal muslim la yanjus orang muslim tak najis wanita laki-laki ke wanita tak najis dalam riwayat lain ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam minta salah seorang isteri dia holo holo barang gitulah. Isteri dia kata, "Ai, saya haid ni. Oh, inni kuntu junuban." Saya berjunub ni Rasulullah. Qala innal ma'a la yujnib. Ai tak ada junub. Jomo jangan masuk air dalam tu balik. Itu jadi dalam pekos Syafi'i ni kata ada air musta'mal. Itu masalah lain. Aisyah sendiri kata, kuntu aghtasilu ana wa rasulullah sallallahu min ina'in wahidin takhtalifu aidina fihi min al janaba oh masyaallah tabarakallah heh aku mandi dengan nabi bersama nabi sallallahu alaihi wasallam tangan kita begile cair bau air mandi junub tidak jadi masalah apa-apa ha isu yang kesembilan bila Aisyah cerita begitu intimnya, begitu mesranya dia dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam kita mengatakan kanatil isratu thayyibah inilah perhubungan yang cukup baik di antara suami isteri yang menjadi contoh kepada kita suami isteri dalam kehidupan kita ini biarlah ada kemesraan di antara kita dengan isteri Eh kita kalau tak baik dengan isteri ni nak baik dengan siapa? Ni kadang-kadang manusia ni pelak, cakap dengan bini cengeng. Oh, Allah. Oh, lambat. Eh, pergi cakap di kedai kopi, lembek gigi pada lidah. Awak boleh cakap dengan mik dia dua air tu. Alah, alah. Ini penyakit, penyakit apa ni, mainnya syaitan dia panggil. Dengan bini, kasar. Dia hidup kecek dengan bini orang, kedai kopi ni baik pula. Lah. Aisyah kata, aku berebut air dengan Nabi. Nabi kata, dakli, tinggal aku Aisyah. Wa, wa Uh, aku sendiri pula kata da'li ya Rasulullah tinggalkan oh, mana yang dia panggil berebut cebok air Allahu akbar. Ni nak tanya ni. Paci-paci yang ada depan ni. Berapa kali kita main berebut cebok air dengan dengan bini? Tak lagi. Ha kena teras sekali. Ya, ya jadi mesra gitu. Ay, Nabi sallallahu alaihi wasallam macam-macamlah cerita. Wa hadhihi qimmatus saadah wa ta'aluf inilah kemuncak kepada kebahagiaan ketenangan hidup suami isteri nak ke Allah Ta'ala halal belakang segala benda kepada dia kan benda orang, orang lain tak boleh eh? tak ada kemesraan lebih daripada suami isteri suami dengan isteri baiklah yang terakhir perbincangan kita ini kita mengatakan bahawa kehidupan Nabi SAW dengan isteri-isteri dia para sahabat hidup di zaman mereka Zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada benda yang payah-payah. Mari zaman kita kok macam-macam syarak, ya. tak boleh titik situai oh dia punya taqdid dia panggil. Banyak sangat halangan-halangan yang menyusahkan masyarakat. Kita kata tak sedap menyusah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mandi bersama dengan Aisyah menunjukkan bahawa penggunaan air itu tidak berlaku pembaziran. Tak berlaku pembaziran cukuplah banyak riwayat-riwayat yang mengatakan nabi kita ni ambil wuduk secupok mandi segantang ha oh, tu ya segantang pak cupok air kita ni basuh mulut komo apa segat luar kata dah dah pahit kuat buka maka kita belajarlah para jemaah sekalian dalam bak penggunaan air ini biar kita biar kita apa biar kita uh, jimat cermat jangan pembaziran ada riwayat mengatakan bahawa syaitan hok duk ganggu orang dalam ba'ai ni nama dia walhan ha tanda nama syaitan ni nama dia walhan hadis ini dalam Ahmad Tirmizi lain cuma ulama hadis kata ada lemah sikit ada satu lagi syaitan syaitan yang duk kacau orang solat itu nama dia khanzab ha walhan dalam ai khanzab dalam dalam apa? dalam bab solat masya-Allah tabarakallah alhamdulillah tamaklah kisah kita hikayat kita pada kali ini dalam siri yang ke-22 ini hikayat bagaimana senangnya Islam itu mengajar kepada kita insya-Allah tamaklah subhanakallahumma wabihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته